Assalamualaikum dan salam bahagia. Saya Zawazi Yusof. Dan saya Farizan Razak. Ikuti kami selama setengah jam dalam Fokus hari ini, 9 Ogos 2014. Hanya terkini dan terbaik telah kami sediakan untuk anda. Fokus utama malam ini, 9 Ogos 2014. Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim dipecat serta-merta sebagai ahli seumur hidup Parti Keadilan Rakyat. Sejauh mana keberkesanan MAS selepas berlaku penstrukturan secara besar-besaran? Gencatan senjata tidak menguntungkan sesiapa, jumlah kematian terus meningkat. Salam sejahtera. Menteri Besar Selangor Tan Sri Abdul Khalid Ibrahim dipecat serta-merta sebagai ahli seumur hidup Parti Keadilan Rakyat PKR.